welcome back to channel Ahmad Azhan. Okay. Okay, so kali ni kan kita orang dua nak prank Ambla. Korang tengok tak? Yelah. Oh, yeah, yeah. Korang tengok tak TikTok Ila yang latest? Ila ada post TikTok dengan Aiman. Lepas tu Am ni dia macam sekarang dia cepat sangat nak merajuk. Kalau tak sebelum-sebelum ni kita orang ni kan macam family dah kan. Tapi kalau dengan Aiman dia macam macam kurang bercakap. Macam tak tahu lah nak kata macam mana. Tapi tak apa, korang tengok je reaction. Kita tengok macam dia, okey? Jom, kita tengok, kita tengok. Sabar tak? Jangan kuat-kuat sangat. Jangan besar sangat. Sikit-sikit je. Alhamdulillah balik. Tak sebab kenapa ini. Kenapa dia punya? Ini tak, ini tak. Dah ready, dah ready? Ready. Makan sekali. Ai takkan kita dua je? Yalah. Nak ajak lain ke? Kan biasa bawa lain sekali kan? Yalah, tapi nak ajak lain juga ke? Hai. Sekejap lah. Mari kita on TikTok dulu. Kenapa TikTok lah? Meh. Ya. You sini lah sekali. Ya. Meh. Ya. Jalan mana je lain? TikTok apa? Nanti kena copyright. Susah. Nanti kena copyright. Ya. Amo. Nak makan sekali ke? Mana boleh ni? Yang tadi tak kena. Betul? Yang ni? Tahu ke? Dia punya ni? Tahu lah. Selur je. Sini? Tahu je tu. Last piece. Oh, piece. Yang ni. Barang yang tak sekali lah. Main lah. Nak tadi kan? Haa. Siap. Ha? Aiman dah lapar. Dia makan tu je. Lisa, pergi sekarang ni. Pakai apa? Aku pakai macam ni je lah. Tak, tukar t-shirt ke apa. Dah elok je pakai macam tu. Tak apa, pergi tukar t-shirt. Siapa, Ai? Tak, Aiman. Tak t-shirt tu. Elok je pakai gitu. Ayuh, duduklah, ayuh. Ayuh. Duduklah. Siapa kat luar? Siapa tu, ayuh? Dah lah sebulan tak basuh baju. Banyak gila, ayuh. Cakap baik-baik dengar, ya? Mana cakap elok ni, tak nak cakap dengar langsung. Apa you ni? Elok je kita. You tu je, fikir betul bukan. Balik-balik nak gaduh pula you. Tak ada apa pun kan? Hah? I tanya you. Ini kenapa pandang ni? Ini nak apa ni? Nak apa? Nak apa tak ada apa pun. Semua I dah beli dah. Nak apa lagi? Ya Allah, pandang-pandang I. Ini apa macam tu? Kan nak marah tapi tahu I memang tak boleh pun. Boleh apa? Apa yang cakap ni, ya Allah? Dia 18 tahun, you. I 23, you. I tak cakap maksudnya yang marah tu. Berkenan apanya, ya Allah? You. Dah. Umur tak kisah, you. Dah tu, you nak cakap. You nak cakap I dengan dia pula dah. Okay, I tak marah, you. Okay, you pergi logik, eh. Okay. Fatah Ami dengan Fazura. Berapa beza diorang? Memanglah, beza tapi... Beza diorang jauh, you. Korang beza berapa? 18 dan 21 tik. 5 tahun, 4 tahun je, you. Kalau nak cakap perempuan tak boleh kahwin dengan lelaki muda semua. Tapi masalahnya tu diorang punya, diorang nak. Lepas tu kalau shape semua you suka, you memang suka. Tak apa.
nak marah apa semua. Dia pun cakap tak apalah. Kan buat TikTok je. Penat kan cik gaduh. Bila masa pula cik gaduh you ni? Hah? Kan ke you pernah cakap kat I yang you percaya semua team-team you ni? Saya tak ada. Ada tu? Tapi hari tu okey. Okey, hari tu you buat konten, okey. Kita buat konten masa you prank dengan... Siapa nama dia? Dengan Rahim. I prank dengan Rahim? Oh, yang dengan kereta Aira tu ke? Yang tu ke bukan? Yang tu? Kenapa dalam banyak konten? Okey, tak buat dengan Rahim. Kenapa? Amo. Apa? Amir semua. Kenapa? Tak buat dengan budak-budak tu you? Budak tu mau masuk you. Loh. I tak marah. Tapi kenapa? Lah, dekat konten I pun ada je. Orang yang selain daripada you. Kat TikTok I. Tanya you. Konten I, ada tak orang selain daripada you? Ada? Dulu. Pas ni, pas you. Tak marah pun. Tapi macam pelik je you. I sumpah je kan. Pelik je. Yang mana ni? Ha? Yang lain mana? Geng mana? Geng mana? Bawa. Tak payah panggil tak lah. Main makan tak nak ni? Tadi ayah ajak berdua tak nak. Eh, korang nak pergi makan tak? Setiap benda tadi. Sorry, okay. Aduh. Tengok dia tak boleh main. Man, tengok TikTok ni, Man. Tengok TikTok ni. Ya, yeah, aku tengok TikTok ni. Tengok TikTok lah. Tengok TikTok. I'm ready. Nak keluar. Cin. Dah dulu eh? Haa, ah, dah dulu. Eh, phone aku ni. Ni tap siapa ni? Tap tap ah. Okay. Haa? Bukan. Rahim tu. Sebab guesting ni. Telefon ai. You kan daripada kereta tadi. Ha? Rasa mana, you mana? Kan daripada kereta. Ha? Ya Allah. Telefon ai. Ada dulu. You. Baju. Eh, biasa. Ha. Ini buat. Cakap lawa. Hmm? Biasa orang cakap lawa macam tu kan? Apa? Kenapa? Yoga ke? Tadi you panggil dua orang dalam bahagian. Tak, kita pergi sekejap. Kita pergi makan. Ini pun nak kacau. Kejap. 2 minit ke? Cakap apa? Nampak lehak. Anu sini. Kalau nak settle, tak bercakap. Cepat lah. Cepatlah. Cepatlah. Dah dapat lehak. Mana ya? Tak nak ni. Abang nak borak sekejap. Nak borak apa sekejap. Ha. Dia panggil. Boleh cakap macam tu. Jangan datang lah. Tadi you tanya. Kenapa cakap macam tu? Ya Allah. Kenapa cakap macam tu? Tadi dia tanya, saya nak pergi mana, okay, jawab lah. Saya tak pernah cakap macam tu, kenapa cakap macam tu? Awak? Tak logik tu. You kenapa? Apa masalah you ni? Masalah apa you? I dah jawab. I ke dia boyfriend you? Cakap ni. Dah tu takkan nak sombong gitu jalan gitu orang tanya. Sekarang ni kita dah satu tim. I ke dia boyfriend? Tanya. You lah Datuk. Datuk kenapa kita kat sini? Aduh boleh. Tak pelat ke macam tu? Macam ni? Tak ada boleh. Kenapa senyap? Buat itu je pun. Kenapa senyap? Apa you ni, ya Allah? You nak gaduh apa lagi ni? Benda tak ada apa pun. Comel. Saut ikan. Kau nak ke mana? Cantik yang baju. Bandel. Bandel ni. Main. Tak tahu, tak macam tak lapar sangat pun. Boleh je makan. Benda lah dia borak ke sana tu. Jadi buat TikTok lagi. Kau borak apa weh? Jadi buat TikTok lagi. Jap. Kau cari sound yang cun-cun sikit. Yang mana yang viral? Kena yang viral. Oh, dengan Ilyan nak buat TikTok. Aku tak nak buat. Okay. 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 Tak ada aku tak buat. Kau lawak je. Lawak lah. Kau ajak. Kita tengok FYP. Mesti ada punya soal baru. Haa, tu kan ada.
Dengan yang pusu-pusu besu ni be. Tak reti lah. Ni lah hak ni. Yang lain tak nak ikut? Ambil kau. Yang lain tak nak ikut ke? Yang lain tak nak ikut? Nah, jom. Tapi kita siap lah ni. Tunggu am. Yang lain yang Rahim pun nak ikut? Masya Allah. Dah cakap lah dia. Tak, Rahim makan mana? Tak makan mana? Makan mana? Anak darah anak dia. Ha? Benda. Tak tahu. Tak tahu nak makan mana. Semua depends. Ini apa you? Saya sempit. Angkat bantal tu. Ya Allah, you ni. Ulah you duduk kat sini. Aku tahu masalah you tu mah. Ya Allah. Nak marah bantal nak wah. Kau kenapa? Sini. You nak apa pelik semacam ini? Hah? Apa you ni? You ni. Kenapa you pelik macam ini? Kenapa yang pelik pula? Senyum. Tak. Tak, dia buat lawak. Saman. Oh, aku diam ni tadi. Tak nampak aku diam je. Dia buat lawak tadi. Tengok aku mengelak. Ayu memang tak ikut eh? Masa tak ikut eh? You. Tutup mata. Aku suruh Aiman ambil. Tentang nak ambil. Suruh aku ambil kan? Aku tak tahu apa-apa. Ayu dah agak dah. Tak agak apa. Sebab yang tak ngamuk. Jom kita pergi makan. Habis outro. Dah habis outro lah. Nanti. Sabar. Nanti kita bincang elok eh. Okay. Kita jumpa lagi next video. Bye. Bye.